Hot FM. Terlalu banyak yes ya, jalan dah penuh. Terlalu banyak show ya, jalan tak penuh. So make it move, we make it move. Tak ada jalan sikit, tak ada jalan pintas nak duit. Tiket-tiket tu pasal kerja keras. Awek-awek korang terpikir macam aku pakai susu tercucuk. Dah masuk, tak undur. Lama. JB. Boleh ya. Tak lama lagi boleh lawan mama buat lagu rap lah. Ini first time aku akhirnya dapat jumpa idola di social media aku. Kita follow and stalk Cik B. Dan akhirnya hari tu hari Ahad, Cik B follow kita lah Cik B. Betul ke Cik B? Cik B follow saran Cak ni? Saya follow. Saya tengok macam kenal je. Dekat DM, dia mention saya kat story. Akak yang suka buat lawak tu. Selama ni kita panggil Cik B kan? Kita sebenarnya nak tahu juga nama sebenar Cik B. Nama sebenar saya Nur Adeline Zamilin. Wow, sedapnya nama. Kenapa tak ada gunakan Adeline Zamilin tu? Tapi memilih Cik B. Sebab itu nickname. B tu sebenarnya untuk apa? Baby. Baby. Maksudnya abang panggil baby lah ni daripada kecil. Kita panggil dia baby lah hari ni, boleh tak? Faham. Sekarang dah besar tak boleh panggil baby, kena panggil Cik B. Kenapa Cik B terasa ingin macam nak bisnes sendiri, nak kerja sendiri, tak nak macam lepak, minta duit je kat mak? Sebab, cakap kat saya, Cik B kena kerja, baru jadi macam mama. Tapi padahal, mama kata, Cik B ambil je dah apa Cik B nak, mama bayar. Cik B orang yang suka shopping ataupun macam mana? Orang yang tak suka shopping. Cik B tak suka shopping? Contoh orang kat luar ni kan, dia kadang-kadang nak beli barang tak dapat, dia macam Allah susahnya, sebab aku ni suka shopping. Tapi macam contoh Cik B ni, memang kalau nak apa pun tunjuk je boleh dapat. Tapi kenapa Cik B tak suka shopping? Sebab macam contoh kalau pergi shopping dengan mama, 2 jam dekat satu kedai. Mama buat apa sampai dia 2 buat jam apa yang satu dibeliknya? Dia tengok nak beli ke tak. Ambil lah, ambil. 2 jam. Bukan, lebih. Selalu kalau mama pilih-pilih barang tu, ada tak dia minta pendapat Cik B ke? Atau dia memang ambil je apa dia nak? Ni, cantik tak? Tak, beli je. Walaupun Cik B kata tak cantik, dia beli je. Tapi masa shopping dengan mama, mama selalu shopping lambat. Saya pun nak belilah barang saya dekat mana-mana kan. Betul. Tunggulah dia shopping. Dia habis-habis shopping, kedai dah tutup. Kita tahu Cik B memang streetwear. Pernah kita baca Cik B ada pergi satu event streetwear. Pakaian Cik B saja bernilai lebih kurang RM30,000. Daripada atas ke bawah. Cik B, kalau macam tu Cik B spend guna duit Cik B sendiri ke, atau Cik B akan ajak mama pergi shopping? Masa saya beli tu, saya ajak mama sekali pergi shopping. Tapi guna duit saya. Duit jual selama skin lah. Duit ni punya bisnes lah. Okey Cik B, nak tanyalah. Cik B selalu juga mendapat perhatian warga net, netizen. Kadang-kadang tu ada komen yang best, kadang-kadang ada komen yang tak best kita baca, betul? Jadi macam mana Cik B handle benda tu? Lagi-lagi barunya Cik B viral bila orang first time tengok dia ambil gambar high fashion. Ya, betul. Full makeup. So macam mana reaksi Cik B dekat komen-komen orang? Kalau dia orang kecam tu, saya anggap sebagai gurauan. Sebab ramai kan orang gurau macam tu. Tapi kalau contoh dia punya komen tu dah pergi ke mama ke, ke keluarga, maksudnya dah, ini bukan gurau ni, ini macam betul-betul provoke. Macam mana Cik B? Mulut jahat. Saya rasa macam ayah, sedap tumuk-tumuk muka dia je. Tapi maksudnya adakah Cik B akan balas komen dia ataupun macam simpan hati je marah? Kadang-kadang simpan hati. Lepas tu, ataupun saya blok dia. Dia tak benarkan negativiti tu masuk dalam diri dia. Bagus lah Cik B. Kalau 14 aku, dah boleh fikir macam tu tau. Kadang-kadang orang cakap, gemuknya Sarang Cak ni. Aku komen balik, geram. Geram tau dia cakap kita gemuk macam tu. Geram macam mana Cik? Kau komen balik macam mana? Aku komen balik. Benda dah betul. Kenapa nak cakap kuat-kuat? So kami akan tanya soalan Cik B, kena jawab laju-laju tau. Okay Cik B, soalan yang pertama. Mama garang ke tak? Dua-dua. Dua-dua tu maksudnya macam mana? Okay, mama ni kalau dia garang, garang betul. Kalau manja tu manja betul-betul. Bestnya lah. Okay, makanan favourite Cik B. Ayam masak merah. Sama. Okay, barang paling mahal Cik B ada? Backpack LV. Okay. Berapa tu?
Mama kata saya 16,000. Okay. Okay, sport shoes atau heel? Sport shoes. Ada crush tak dekat sekolah? Ada. Ada ni. Ada. Ada. Saya dah tak suka dah. Dah tak suka dah? Bila, kenapa dah tak suka dia? Sebab saya rasa dah tak ada feeling. Okay, brand brand pula, band K-pop favorite Cik B. Blackpink. Blackpink. Okay, Cik B. Lamborghini ataupun Porsche? Lamborghini. Oh, okay, itu je soalan dia. Nak tanya, macam mana Mama manjakan Cik B? Kalau antara Cik B dengan Mama kan, siapa yang akan lebih manja selalunya? Saya macam tak manja sangat. Mama saya tu akan manja. Manja macam Cibi, Cibi. Maksudnya betul lah tu, bukan dibuat-buat macam Cibi je tu, bukan betul. Lepas tu Mama Cibi peluk Mama Cibi. Sama. Sama. Okay, Cibi ke kacak Cibi lagi manja dengan Mama? Mama lagi manjakan saya. Eric tu dia tak manja sangat. Manja, tapi saya lagi manja. Mama selalu bagi berapa kalau belanja pergi sekolah? Bagi macam biasa je. Berapa? Berapa biasa tu? Cik B, biasa kita orang RM2 tau. 20. Okey. Logik okay lah. Lagi lah. Takut pergi belanja sekolah 2,000. Cik B. Tadi tu jangan nak peluk tadi. Jangan nak peluk ni. Cik B, mesti Mama nak peluk Cik B. Sama pula suara. Mama memang akan sebut Cik B. Dia memang tak boleh sebut normal-normal tu, tak boleh lah. Tapi Mama pun cepat bad mood. Kalau dia marah Cik B, dia nak panggil Cik B tapi mood marah, macam mana? Marah. Monique, apa ya? Itu kalau marah lah tu. Dia kalau marah tu bila masuk Kelantan. Dia cepat bad mood. Kalau terlanggar kunci meja. Kunci meja kan. Terus bad mood. Terus marah-marah. Tapi senang je nak baikkan dia balik. Macam mana? Peluk. Cik B balik. Cita-cita Cik B nanti bila besar, Cik B nak jadi apa Cik B? Saya banyak cita-cita berubah-ubah, tapi boleh buat dalam satu masa. Apa tu? Saya nak jadi seorang businesswoman. Okay, betul. Seorang penyanyi. Penyanyi lagi. Dan banyak lagi tapi saya lupa. Okay, yang paling banyak kuat cita-cita macam mana? Yang paling Cik B nak jadilah businesswoman. Wow. Dia memang diinspirasikan oleh mak dia lah. Ya, betul lah. Hot FM.